Okay, Assalamualaikum. This kita bincang question 32B weekend task you. Sorry lambat sebab saya terlupa ada weekend task 32B yang belum bincang. Okay. So given that given that x cube minus 4x square plus 5x plus 1. Okay, so dia minta cari find the turning point. So bila sebut turning point, kita direct lah, terus dia derive lah. So dy dx kita akan dapat 3x square minus 8x plus 5. So turning point, you kena ingat bila sebut turning point, dy dx ni adalah gradient dia kalau kita ganti titik. So gradient dia 0. Okay, after kita ganti titik, gradient dia 0 dekat turning point. So therefore 3x square minus 8x plus 5 ni adalah equal to 0 sebab turning point. Okay, so you factorize lah. So 3x okay, x minus 1 minus 1 minus 5. So equals to 0. So xu dapat 5 over 3 dengan xu dapat 1. So ni adalah value x. So kita minta cari turning point. So apa you buat? You ganti value x ni dalam equation yang asal ni. Okay, so kita gantilah y equals to ganti 5 over 3. Tunjuk, you kena tunjuklah ganti tu. Jangan main guna calculator tak tunjuk. Kena tunjuk the working. So tak boleh lah tak tunjuk. Okay, plus 5x plus 1. Okay, so kat sini you dapat 1 to 5 over 27 plus 4 times 25 over 9 plus, sorry sini pun tak ganti sebab tak ganti ni, 5 over 3. So 25 over 3 plus 1. Okay. So itu benda yang pertama lah. So therefore you ganti, you akan dapat yang ni, you akan dapat sepatutnya 77 over 27. Okay, and ganti satu lagi. Okay, so tapi sebabkan dia suruh turning point, you letak dalam bentuk koordinat lah sebab point. Okay, and another one, kalau you ganti dalam ni, you kena tunjuk. You will get 1, 3. Okay, so itu yang pertama. Okay, so now dia kata determine each turning point is a maximum or minimum. Bila pergi kepada maximum minimum, okay, daripada yang ni, bila pergi maximum minimum problem, kita akan derive dia kali kedua. Okay, so kita akan dapat dia sama dengan 6x minus 8. Okay, so yang ni apa nak buat? Kita akan substitute x equals to 5 over 3 dengan 1 tadi. Okay, so kalau ganti 5 over 3, so kita akan dapat value dy dx square dia. Kita akan dapat 6 times 5 over 3 minus 8. So yang ni kita akan dapat 10 minus 2 dapat 2, which is larger than 0. So bila larger than 0, minimum point lah. So maknanya 5 over 3 dengan 77 over 27 ni adalah minimum point. Okay, so itu settled. Okay, so bila kita kata ni minimum point, automatic satu lagi maximum point. Tapi you tak boleh, you kena tunjuk juga substitute yang satu lagi tu. Walaupun logically dia memang satu minimum, satu maximum. So you tak boleh, you kena tunjuk juga. So ni dapat negative 2, which is less than 0. So therefore 1 dengan koordinat 1, 3 ni adalah maximum point. Ok,
Okey, mesti tunjuk. Jangan tak tunjuk. Okey, so tu soalan pertama. So markah dia macam mana? So kita markah dia. Markah dia adalah kalau you derive satu markah, samakan dengan kosong satu markah. Cari titik ni dua-dua satu markah, satu markah. So empat markah kat situ. Then untuk soalan kedua, tentukan maksimum minimum, derive kali the second derivative satu markah. So you buat ni dan determine this is minimum point and this maximum point, lagi satu markah, satu markah. Which is, you jangan ingat you tulis macam ni satu markah. The working need to be show. Kalau tak show, won't be accepted. Okay, tu untuk soalan nombor satu. Okay, pergi soalan nombor dua. Okay, given that alpha and beta is the root for quadratic equation, this quadratic equation. Okay, saya tunjuk cara yang simple. Boleh guna juga cara, dia ada dua cara. Cara budak pandai dengan cara budak tak pandai. Dua-dua boleh guna. Okay, so saya guna pukul rata, saya ambil cara budak biasa je. Okay, so tapi dia beritahu now alpha is larger than beta. Okay, so budak tak pandai je buat macam mana. Okay, budak tak pandai macam saya. Sebab dia kata alpha beta, kita buat macam ni. So kita expand balik. So x square minus, okay, x square minus dalam bracket alpha plus beta x plus alpha beta equals to 0. Okay, so kita expand balik sebab dia kata alpha beta is the root. Cuma bila tengok kat sini, ni 5x square minus 14x. So then you compare dengan ini. So yang ni ada 5x square minus 14x plus ke? Minus 3. So minus 3 equals to 0. So you kena buat something supaya dia comparable each other. So apa nak buat? Tengok sini ada 5, sini tak ada 5. So kita darab kat sini semua sekali dengan 5. So jadi 5x square tolak 5 dalam kurungan alpha tambah beta x tambah 5 alpha beta equals to 0. Then barulah kita boleh compare. The other way selain daripada itu, kita boleh juga tukar kat sini. Other way adalah kita nak compare yang ni, kalau nak samakan yang ni dengan ni. Warna pink ni. Yang ni kita nak samakan. So boleh belaka. Sama ada you nak warna ungu ni sama dengan ni, sebab sama 5-5-5, ataupun yang warna hijau ni kita samakan dengan yang atas, compare dengan yang ni. So boleh belaka. Dua-dua tak ada masalah. So saya pun ambil lah yang warna hijau ni dengan biru ni. Okay, so saya compare kat situ. So compare tengok je terus. So sini negatif-negatif, boleh abaikan, ambil je lah. So alpha tambah beta dia sama dengan 14 over 5. This is the sum of the root. So ni product of the root dia alpha beta. Nampak tak? So alpha beta is equals to, nampak ni positif, ni negatif. Okay, so ambil lah negatif 3 over 5. Kena tengok simbol dia ni. So sebab tu kita ambil ni negatif je. Ni dua-dua negatif, so hilanglah akhirnya. So therefore kita boleh kata alpha is equals negative 3 over 5 beta. So kat sini kita boleh ganti balik, guna simultaneous, buat simultaneous equation, ganti. So therefore bila kita ganti, kita akan dapat alpha kita adalah negative 3 over 5 beta. Negative 3 over 5 beta tambah beta is equals to 14 over 5. 14 over 5. Okay, mana dapat ni? Ni nampak ni. Daripada equation ni. We substitute alpha ni yang kita jadikan dia subject. Okay. So now samakan denominator lah. So negative 3. Samakan denominator, you akan dapat 5 beta square over 5
5 beta is equals to 14 over 5. Okay, so therefore negative 3 plus 5 beta square equals to 14. 5 beta ni buat yang atas, jadi 14 beta. 5 dah hilang. Okay, so maknanya so dia jadi 5 beta square minus 14 beta minus 3 equals to 0. So kat sini kita factorize dia lah. Y beta to 0. So kat sini 3 lah. 5 times 3, 15. 15 plus 1. Okay. So therefore kat sini 5 beta square 15 plus 1 jadi negative 14, negative 3. So beta kita dapat negative 1 over 5 dan beta kita adalah 3. Okay. So therefore kita akan guna balik yang ni. Atau tak kisah nak guna ni ke ni, tak kisah. So alpha tambah beta. Alpha tambah beta tadi daripada atas ni adalah sama dengan 14 over 5. Okay, so dapat 14 over 5 ni, you letaklah. Tak kisah nak letak yang mana dulu. Beta 3 dulu. So you dapat alpha sama dengan 14 over 5 minus 3 which is 15 over 5. So dapat alpha negative 1 over 5. Nampak? Dapat balik yang ni. Okay, tapi kita kena try juga. Kena masukkan value tu. Takut dapat value lain. Okay, dan try satu lagi. Beta kita 3. So alpha tambah beta equals to 5 over 3. 14 over 3. So beta kita adalah kita ambil 3. So kat sini 3, alpha tambah 3 sama dengan 3. So kat sini dia akan jadi alpha equals to 14 minus 9 over 3. So 9 over 3 dapat 5 over 3. So nampak tak? Value dia sama je, alpha beta sama. Cuma kita kena tentukan, baca syarat dia. Dia kata alpha lagi besar daripada beta. So alpha lagi besar daripada beta. Mana lagi besar? 3 ke 5 over 3? 3 yang lagi besar. So alpha is equals to 3, beta is equals to 5 over 3. So dah settle situ. Okay, so ni soalan yang common lah. Common, mesti tahu buat soalan ni. Okay, soalan IG tak ada bentuk macam ni. Okay, quadratic ni soalan memang pattern SPM lah. Okay, so soalan nombor 2 ni you can, memang barulah untuk you. Tapi you tengoklah saya beri as simple as ni. Supaya you aware lah pattern yang macam ni. Okay, so sebelum saya pergi soalan B tu, saya nak tanda terus lah supaya you terus nampak kat mana markah dia. Markah dia adalah bila you berjaya factorize tadi satu markah. Okay, then kita cari factorize tadi satu markah dah settle. Tapi jawapan akhir kita stop tadi, silap ni. Ni stop, silap. Sepatutnya ada lagi sebab tak habis lagi. Hati-hati lah. Tengok sini dia kata cari value alpha square tambah beta square. Alpha square tambah beta square is equals to 9 plus 25 over 9. So you akan dapat 81 plus 25 over 9 is 106 over 9. Eh, silap. Negative 1 over 5. Sekejap. Ganti alpha negative 1 over 5. Kalau ganti 3. Kalau ganti 3 dapat negative 1 over 5. Kalau ganti alpha negative. Kalau ganti beta negative.
Kalau ganti beta 3, kalau ganti beta negative 1. Oh, salah ni. Salah ni. Salah, salah. Oops, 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 oops. Negative 1 over 5, satu lagi. Okay, tadi dah ganti 3, dah ganti negative 1 over 5. Negative 1 over 5. So, dia tambah. Sekejap. So, 14 over 3 tambah 1 over 5. So, jadi sini tali dengan 3 kali dengan 3. Sekejap lah. Okay, sekejap, sekejap. Saya kena stop. Kena cari mistake kat mana. Sekejap, sorry, sorry.